Good morning. Hari ni aku nak buat itu apa ni? Entah rekam makan lah. Dia punya handle ni ada goyang-goyang sikit lah. Dia di tengah dia macam dia lock. Tengok ni ini kan. Ini dia ada terlock. Mati lock. Mati lock tadi. Lock macam ni. Sangkut-sangkut macam tu. Aku nak pergi kedai lagi. Tengok macam mana nak buat nanti. Jumpa kat sana nanti eh. Okay. Jangan lupa subscribe, like and share. Saya faham. Tanda dah. Tanda dah? Bau. Dia dah ada kesan. Makin dah. Dia dah makin-makin. Itu yang walaupun sikit, bila kita gerak, dia tek, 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 tek. Sebab dia dah tekan kau-kau, nampak ni dia tanda. Dia start dah kan? Ketak sangat dia diikat ni bang. Dia tak boleh ketak sangat bang. Ketak sangat. Sebab bawa tak selesa rasa. Bawa pun tak selesa. Ni pun dah ada tanda. Pak dia dah tanda dia sikit-sikit. Dia ada tanda juga. Nampak kau? Dia walaupun nampak sikit je kan. Tapi benda tu bila banyak, setiap ball bearing ni dia ada kesan sikit-sikit. Itu yang bila abang gerak tu dia tek, tek. Dia macam ada satu tempat dia lock, lepas tu dia lepas. Nanti dia jadi macam tu. Oh, dia yang menyumbang semua bahagian eh. Lepas tu kalau kita ketak sangat ni, tahun memang sakit bang. Memang tu macam bawa dalam tahun macam malas. Highway mungkin sedap lah, mungkin relax kan. Tapi bila bawa dalam tahun, tahun dia nak corner tu memang sakit lah. Sakit teruk lah. Langit tangan tengok. Kita belajar, tak boleh cerah sangat lah. Cerah sangat, aku nak masuk tahun pun masalah. Macam dia macam berat sikit. Tengok dalam ni pun, yang nak kata pun dia dah makan dah grip punya bola. So memang ketat lah. Kalau buat air okey, laju okey. Tapi bila tak tahu memang sakit, macam berat punya. Motor dia. Buat tanda kat sini dah tu. Lukakan dia, baru kita boleh ketuk. Oh, marking gitu? Baru boleh ketuk. Tak, tak pun berat ni. Nampak ni. Nampak. Kesan satu, dua. Berkesan-kesan dah. Dia dah jadi macam mana nak cakap. Hati ini yang buat bila bergerak dia kek, kek, kek. Ni lah dia. Nampak macam dia. Macam sikit je, macam tak ada apa. Dia pun kan. Yang ni dia pakai. Yang ni dia akan pakai. Okay. Kita akan letak, kita akan press lagi. Letak di sini saja. Sebab kita nak turunkan ini tu. Kau masukkan. Dinamo ada ring ya? Ya? Ada dinamo dia kan? Yang kita ambil original Japan. Original Japan? Memang Yamaha Japan. Ya, kalau yang assemble kat Malaysia kita takut. Dia banyak pakai plastik. Kalau tengok tadi tu plastik kan? Plastik ya? Campuran plastik maksudnya? Dia punya cup plastik lah, fiber. Fiber? Boleh kenal eh? Nampak? Okay. Jadi dia memang besi semua kan, keliling dia kan. Okay, ha, letak. Okay. Letak grease. Letak grease banyak-banyak ni. Letak grease banyak-banyak. Lagi kita adjust yang final. Kan? Okay. Yang final ni kita ketuk sikit-sikit lah ikut. So, ikut kesesuaian? Yang kesesuaian lah. Masalahnya jangan ketat sangat.
Tolonglah, tolonglah guys. Janganlah ketuk-ketuk handlebar. Kau ingat ni basikal lajak ke? Dia gagal tu lah banjai. Geram je. Geram. Macam tu. Serak dia dah sambil ni si datang. Okey. Okey. Tangan rumah nak settle. Nak gua ada sambung pasang. Terus ni. Pasangan dia. Siap, okey. Ngam kan? Ngam. Kan nampak handsome. Betul. Jarang saya tak nampak handsome tau. Jarang. So kalau abang ambil tiba-tiba muka saya tak handsome, saya boleh saman tau. Okey eh. So bila kita cerita steering damper ni, apa kegunaan dia? Kegunaan steering damper ni adalah untuk mengelakkan tank slap. Tank slide ni lembu gila. Uncontrolled apa handle movement. Ini semua tank slide ah. Bermakna kita dah tak boleh nak handle kita punya steering. So apa yang berlaku? Antara perkara yang menyebabkan berlakunya tank slide ni, saya dah pernah explain dalam video kat YouTube saya, tapi tak apa saya explain balik untuk abang. Baik. Antara reason terjadinya tank slide first kali ialah setting angin yang tak sesuai. Setting angin. So, bila kita set angin tu pastikan sesuai lah. Angin yang terlampau keras pun boleh menyebabkan tank slap. So, bila kita bawa dia tak sentuh sangat permukaan jalan. Okay. Dan angin yang terlampau lembik pun akan menjadikan tank slap. Semua keadaan. Dia jadi fleksibel sangat tayar kita. So, dia mudah untuk jadi tank slap. Itu yang pertama. Dan yang kedua ialah kita punya fork lah. Setting fork, fork kita tak ngam, minyak dia tak ngam ke. Ada jenis kadang-kadang customer saya ke bang kan. Dia nak setting sebelah je. Bocor sebelah, dia nak buat sebelah. Tu tak betul lah. Kalau buat penukaran minyak ke apa, mesti dua-dua belah. Dan yang ketiga ialah disebabkan handle yang terlampau ring. Kadang-kadang motor ni dia berat kan, tapi handle ringan. So dia mudah untuk jadi tank slide. So kita bawa, kena pula kita kena speed breaker kan. Kita kena bumper apa bonggol kan. Habis tank slap kita. So nak ngelakkan tu tambah aksesori. Buat ni. Okey, tambah ni. Janganlah buat kerja-kerja nak ketuk-ketuk kan, nak bagi gerak sampai tak boleh gerak kan. Jenuh buka. Tolonglah guys. Tolonglah jangan jimat sangat guys eh. Ni dah macam-macam cara kita usaha tadi. Okey. Tapi apa-apa pun, pastikanlah penggunaan steering damper. Gunakan steering damper macam ni. Ni baguslah ni. Tak kisahlah yang murah ke, yang mahal ke. As long dia berfungsi. Dia dapat tetapkan sikit, dia dapat kita kuatkan. Perlahan dengan sikit pergerakan handle tu dah cukup dah. Okey, tu je lah. Itulah eh. Tolonglah, janganlah jimat sama eh. Geram. Okey, Ahmad. Terima kasih banyak. Bye. Mantap.